Gila. Gerakan pula. Ramuan. Ada ulah diuyup. Di sini diuyup. Anggur merah. Kehabisan bahan bakar kapan kemarin? Oh, cerita nate. Cumbuduan. Kagok. Kada di dia ngambol kana di BA. Nggak deket iya. Juga naik mahi tadi namanya. Kapan kalau batuk tuh kan nak kayak nak melulu orang ibu kan. Yep.